بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلا مهتد له وليا مرشدا ولا هاديا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وصاحبنا ومولانا محمد بن المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله الى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وصحبه وبارك وسلم: لم يبلغ عني ولو آية حديث عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي فأعلم أن الله مفعله بالنار، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وبارك وسلم. يعني لما يقرأ الياس berusia seorang lelaki dalam posisi azam dalam tahan tapak. Tuan-tuan, para muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang dirahmati Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah, alhamdulillah. Pada malam ini 22 Jamal Dulu awal 14.41 Jumat bersamaan 17 Januari 2020. Sekali lagi kita diberi kesempatan untuk bersama-sama berkumpul dalam rumah Allah, untuk berada di dalam majlis ilmu. Majlis ilmu yang pada pandangan Nabi SAW yang dimulifatkan majlis ilmu ini sebagai rawatul min mulia darjat, satu taman dari taman-taman syurga Allah SWT.
siapa yang berada di dalam majlis ilmu, iaitu barakah, rahmat, barakah, keampunan dari Allah SWT, sakinah, ketenangan dan dikurniakan pahala dari Allah SWT. Dan secara sedar tak sedar kita sudah pun menghampiri pertengahan tahun 1441 Hijriah, di mana dalam 3 bulan dari sekarang kita sekali lagi akan bertemu dengan bulan Rajab, Syaban dan seterusnya bulan Ramadhan. Jadi bulan Ramadhan semakin lama semakin menghampiri kita. Pun begitu, memaintain amal ibadah kita, kekalkan supaya nanti bila tibanya bulan Ramadhan, kita menyambut ketibaan bulan Ramadhan itu dengan penuh kegembiraan dan kesyukuran. Jadi insyaAllah terus berjalan sehingga bulan Syaban nanti sebelum kita mulai terlihat pada bulan Ramadhan. Di kita dalam pengajian kitab Al-Matan Al-Arba'in, kitab 40 hadis yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah taala, sampai kepada hadis yang berikutnya, iaitu hadis yang ke-11. Hadis yang ke-11, surat 41, hadis 47, hadis yang ke-11. Di hadis ini taklah panjang mana, ringkas saja, taklah panjang mana, ringkas saja. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di hadis ini diriwayatkan oleh cucunya Nabi sallallahu alaihi wasallam, An Abi Muhammad Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, daripada Abi Muhammad. Jadi Abu Muhammad ini gelaran kunyah. Abu Muhammad ini gelaran bapa kepada Muhammad, bermakna Al-Hasan ini ada seorang anak dia namanya Muhammad. Muhammad bin Hasan bin Ali bin Abi Abi Talib. Jadi Abi Muhammad, bapa bin Muhammad ini adalah gelaran. Nama yang sebenarnya ialah Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Kenapa anhu? Sebab Al-Hasan pun sahabat. Daripada kalangan sahabat dan saya nak lihat, tentulah dari kalangan sahabat. Dan walaupun mereka ini sebahagian dari Ahlul Bait. Apa dia Ahlul Bait? Ahli-ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ahli sunnah wal jamaah memiliki sikap mengasihi kedua-dua golongan Ahlul Bait, ahli keluarga Rasulullah SAW dan juga golongan sahabat. Ini berbeza dengan sesetengah kelompok lain. Ada kelompok mereka terlalu cinta kepada Ahlul Bait tetapi memusuhi sebahagian sahabat, malah ada sampai ke peringkat mengkafirkan sebagai sahabat. Ada kelompok lain pula, mereka sangat mengasihi para sahabat tetapi tidak menyukai golongan Ahlul Bait.